Hello guys, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Hari ini saya nak share resepi Maggi goreng double udang. Okey? Jom masak. Maggi dulu. Double eh, dua. Okey, kemudian kita letak udang. Empat ekor. Kita rebus Maggi ni sampai dia lembut-lembut sikit. Jangan lembek sangat eh rebus ni. Apa ni Maggi ni, rebus dia. Nanti dia tak sedap guys. Okay. Sekarang angkat. Bawang putih. Kita letak sedikit bawang Holland. Tumis dulu. Kemudian kita letak sedikit cili kisar. Kemudian satu biji telur. Kacau. Kemudian baru kita letakkan Maggi tadi ya. Sayur dia kita letak kubis, sawi, daun pisang. Cili padi, tomato. Kita gaul dulu sekejap. Okey. Kita perasakan dengan kicap. Sos tiram. Sos cili. Sedikit Ajinomoto. Kicap sotong sedikit. Kemudian jangan lupa kita letak sedikit apa ni perencah dia tadi, separuh lah, separuh sebab Maggi dia double kan. Kita bagi separuh. Kemudian kita letak sedikit air. Nampak menyelerakan guys. Okay, siap. Kemudian kita tabur bawang goreng guys. Cara tabur pula. Okay guys, inilah dia Maggi goreng double udang. Selamat mencuba. Jangan lupa like, comment, subscribe.